somewhat comfortable. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim meluluskan peruntukan awal sebanyak RM200,000 kepada masyarakat Sing di Perak. Beliau yang juga ahli Parlimen Tambun berkata, peruntukan itu bertujuan bagi keperluan kebajikan termasuk pendidikan murid daripada masyarakat minoriti berkenaan. Anwar berkata demikian ketika berucap pada Majlis Rumah Terbuka Hari Vesaiki Peringkat Perak 2024 di Stadium Indra Mulia di Ipoh pada 4 Mei. Hadir sama Pengerusi Jawatankuasa Sumber Manusia, Kesihatan, Hal Ehwal Masyarakat India dan Integrasi Nasional Negeri, AC Vanessen dan Pengerusi Jawatankuasa Sambutan, Paldik Singh Randawa Santok Singh. Anwar berkata, kerajaan perpaduan yang dipimpinnya tidak akan bertolak ansur untuk menjadikan Malaysia negara hebat yang menerima kenyataan identiti warganya terdiri pelbagai kaum dan agama. Dalam pada itu, Anwar berkata, kerancakan pelaburan asing yang masuk ke dalam negara kita ketika ini berkait rapat dengan kepercayaan pihak luar terhadap kestabilan dan dasar negara yang jelas. This great country, Malaysia, must preserve its identity. Yes, Malay Bumi Putera are the majority, Islam is the religion of federation, Bahasa, Raja-Raja, but this country must stand to preserve and protect the right of every single Malaysian. And honor the faith and respect of all religious faith and denominations. That's how we are